Kerajaan sedang mencari mekanisme terbaik dalam rangka subsidi bersasar bagi memastikan rakyat yang berhak tidak tercicir daripada menikmati manfaat itu. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, mekanisme itu memerlukan penelitian bagi memastikan ia mencapai matlamat yang ditetapkan. Sebagai contoh, dekat kampung Pak Imam, kampung kita pakai Volvo 2000 lebih, tapi harga Volvo tu RM10,000. Dia tak boleh mendapat subsidi kerana dia pakai Volvo CC-nya 2000 ke atas. Sedangkan ada kereta mini yang kecil, harga dia beratus-ratus ribu, tetapi kerana dikurang daripada 2000 CC, maka dia berhak dapat. Jadi ini antara perkara yang perlu kita detailkan. Bagaimana cara mekanisme? Adakah kita nak beri untuk membeli gula ataupun membeli gandum menggunakan minyak masak, menggunakan kupon? Adakah kupon boleh digunakan ataupun nak gunakan MyCard untuk membeli dan sebagainya? Jadi ini yang sedang kita perincikan. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan tambahan Datuk Seri Anwar Ibrahim, PH Port Dickson, mengenai tindakan kerajaan menangani kenaikan kos sara hidup rakyat di Dewan Rakyat hari ini.